Ade. Jangan lupa subscribe Simple Production. Okay, let's go. Okay. You get 16 out of 16 in this Flags of Malaysia quiz. Let's go. Time to put your knowledge of Malaysia states and federal territories to the test. To the test, yes. Yes. So. Selangor? Yes. Pahang. Pahang. Okay. Johor. Kelantan. Sarawak. Woo. Oh my god, I'm so loud. Perlis. Putrajaya, Putrajaya, please, please. Come on. Putrajaya, it's Putrajaya. Trust me, okay? Ha, see? I don't know. Benda. Sabah. Sabah. Terengganu. Ni orang KL, okay? Okay. Tak boleh nampak, serius. Aku tak boleh nampak benda pelis, eh. Ni my... Daddy pun? Really? Apa? Daddy mau apa?